Hey. Yo, what's up guys? My name is Sam. Hey, apa khabar semua orang? Harap korang semua sihat walafiat guys. Don't forget like and subscribe. So hari ni aku nak unboxing peranti siswa Zah. Siswa, peranti siswa keluarga Malaysia. So dalam ni berat. So long time aku tunggu ni dalam masa sebulan. So aku nak unboxing barang ni berapa banyak dan ada. Dan sangat penat untuk mendapatkan ni. Korang kena beratur panjang, masuk ke dalam dewan, ambil borang, sign agreement, dapat. Okay, jom, let's go. Excited, excited. So dalam ni ada, oh, ada stimulus pen. Orang panggil pen nak menulis tu, Samsung GT. Okay, Samsung GT. Eh, bodoh, jangan buang tu. Okay. Okay, so kita ada black cover. Black cover. Bukan black cover, book cover. Benda orang panggil lah, lapik dia tu lah. Okay, lagan ada agreement dia. Okay, ni yang ketiga, Galaxy Tab. Galaxy Tab A8. Wow, daripada Samsung. Berat. Okay, and the last one, kita ada the keyboard. Allah khabar. Wuih, dia bagi keyboard siap. Dia bagi keyboard. Keyboard Smart Keyboard Trio 500. Wow, mantap. Weh, keyboard. Okay, so kita nak unboxing apa dulu? So first kali kita unboxing cover dia dulu lah. Cover dia, okay. Aduh, cover dia. Sedap dia bau-bau. Biasa kedai-kedai kita kena bau dulu. So cara nak buka dia, dia tak ada bagi agreement apa-apa, surat ke apa. Kita buka je kat sini. Allah, sangat tidak ramah membukanya. Ni bukan unboxing dulu ni. Kita buka je. Buang je pun ni. Tak penting. So kita ada ni. Eh bui, benda ni boleh buat cover hujan tu. Kalau hujan simpan dalam ni tu. Oh my god. Dan ni cover dia. Dibagi kad. Okay, kosong kat dalam ni. Macam ni lah dia bagi. Okay, cantik tu. Pen. Okay. Dia buka palu-palu tu. Aku bukan orang yang necessary, kinestetik bukan. Aku buka je. Kotak ni orang buang juga nanti. Kosong. Oh, dia bagi pen saja sebatang ke? Kotak satu tu bagi sebatang je pen. Okay, this is pen dia. Okay, depan ni lembut juga. Kau boleh nampak. Oh, tak ada blur-blur eh. Ni kita buka pakai iPhone ni, blur-blur eh. Okay, nampak dia macam sepan-sepan macam tu lah. Kalau korang nak make up pun boleh je benda ni. Okay. Okay. Kita nak buka. Kita buat anesthetic sikit. What's up guys? Lepas tu, kat kotak dia tadi dia bagi apa? Okay. Oh, dia bagi ni. Tak ada apa dia. Oh, damn! Dia bagi charges tu. Bapak baik dia siap. Dia bagi wire charges. Ingat tak bagi? Samsung. Fast charging, bos. Nampak tak? Fast charging ni. Charging. Tak sangka dia bagi. Lepas tu dia bagi kertas ni, surat-surat cinta korang. Korang kalau putus cinta, korang boleh baca kat sini. Dia tulis ni hao ma wo heng hao ni, ni shu ma. Okay, tak ada apa. Tak ada apa dah. Dalam ni dia bagi ni tu. Kalau korang nak tekan batin. Ya Allah. Ya Allah. Apa dia? Okay, nice. Benda ni charger singkat. Bukan. Pin. Okay. Ni jangan hilang tu. Nak cari, nak jumpa. Okay. Tak ada apa lah, kotak dia kosong. The keyboard. Okay, dah ada tag kat sini. Buka dulu. The tag. Ah.
keyboard. Sedap bau dia, bau bag tu sedap. Oh, dah kan ni cuma macam ni je, kosong. Depan ni macam ni. Apa kinestetik macam Apple tu? Macam so simple je tu Samsung atas ni. Ni plug charging on. Wireless! What the fish? Ni apa benda? Oh, ada wire, ada bateri tu. Aku jadi play ni tau, kosong kan USB dekat. Oh, dia boleh ni lah, dia boleh wireless dengan wire. Boleh ke? Tak tahu lah, ni apa benda? Ya buka. Ah. Hey, what's that? Hah? Oh, dia ada tulis ni tu. Ada nombor series. Kalau korang hilang ke apa benda, dia ada nombor series kat sini. Aku tak ada tunjuk lah sebab dia. Yelah, korang boleh detect aku duduk kat mana ke, apa benda aku buat, aku jual ke. Ha, yang main. Ada orang jual ni tau. Aku dapat free ni, jual RM1,000. Sanggup beli bos. So, dalam keyboard dia ada apa? Okay, dalam keyboard dia ada surat-surat cinta lagi. Ha, okay. The quick start guideline. Okay, aku dah tahu dah. Tak payah baca tu. Okay, dah belakang ni kosong tu. So, kita nak hidupkan dia dengan jari jemari yang cantik, indah, berseri. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Android. Lemah tu Android. Siapa cakap macam tu, siap dia. Kau rembat Android, user iPhone yang pakai Android, siap dia. Complain lah guna Android lambat dah, siap dia. Dapat pun bersyukur tau. Dia pakai iPhone ke? Lambat eh? Sabar ya, mula-mula nak buka dia punya BIOS dia lah, biasalah. Eh, lambat betul. Ni kalau... Oh, okay. Starting Android, dia tulis starting, nampak. Tunggu loading dulu tu guys. Ah, lepas tu dia suruh masukkan apa benda user dia lah. So aku nak masukkan dulu. United Kingdom. Kita pakai United Kingdom kan? Macam tak betul je budak ni. Okay. Ah, mantap tu. So kita first game yang kita akan download adalah Valorant. What the fee? Bukan Valorant. No. Holy. Tak payah bawa buku dah pergi kelas. Aku tahu lah, aku first week tu second week aku beli buku tulis tau. Buku macam sekolah rendah tu, kau orang tulis-tulis tu. Aku beli tau, mahal. Sekarang dah RM2 tau. RM2.20 kalau 120 buku surat. Aku beli 5 tu dekat RM10 mat. Kau buat ni je pergi kelas. Tulis-tulis-tulis. Lecture mari tulis-tulis-tulis. Kan dia ada slide. Dia catat dia kat situ. Tak payah balik rumah nak tulis 2 kali. Aku kan tulisan tak cantik mana. So aku tulis kat sini je. Tu pun kalau rajin lah. Okay. So, kita tunggu malam ni kita main COC. Oh, aku nak connect ni. First phone, kalau korang nak main. Kalau korang macam korang beli PC ke laptop, korang kena try game dulu, download game. Nak tahu performance dia macam mana. COC lah game paling simple korang main. Kalau PUBG tu payah sangat nak gairu kan, susah. So COC lah. The next day. Download game baru guys, malam-malam ni laju guys. Download dulu. Try buka sini. Nampak? Berkilat siap kereta aku. Single player. Tak ada kereta laju ke? Okay, lajukan. Kau baru download kan tadi, mana nak kereta lajunya? Mana tu kau? Tak tahu tu. Kau nampak skrin dia berkilat siap. Paling kuat. Tak payah, tapi speaker pecah. Tak apa. Try. Tengok. Pakai kepekat je. Wow, main skrin. Wow, cakap. Wow! Berlama-lama kemudian. Mana fine? Tepi. Woo! We nak chicken dinner. Wow!
Baik, that's all for me. And don't forget like and subscribe guys. Kita baru download game ni guys. Banyak lagi game nak download. And last kali kita nak download game apa? Slow sikit. Kita nak download game Genshin Impact 30GB. Kita try. And error kalau benda tu kuat tak iPad ni. Tapi aku rasa tak lag dulu ni. Sumpah terbaik. Terbaik dulu, tak lag. Thank you the government give us for this iPad and we should use it wisely, okay? So aku just nak try benda ni elok ke tak. So macam tu lah ya. See you next video. Bye.